kill tersebut sekarang ini. Mereka dah tak pedulikan Lord yang berada di bahagian atas. Mereka mempunyai kekuatan dari segi manpower. Mereka ada minion. Mereka boleh melakukan serangan terhadap Crystal. Mampukah pasukan Red Giant untuk melakukan pertahanan? Tampak seperti mampu. Walaupun dengan hanya dua orang pemain. Tapi Panislah sekali lagi dilepaskan oleh Momo. Memberikan kesan yang terbaik. Dan pasukan Toda berjaya akhiri game dengan dua berbalas satu. Pasukan Toda berjaya untuk langgar Red Giant Esports. Tapi kita boleh tengok performance yang sangat-sangat kuat kedua-dua pasukan. Tetapi lagi sekali saya punya soalan sebelum game ni bermula. Macam mana nak halang Momo yang menggunakan Arlott dan dia kawal segala fight yang ada tadi? Ya, mana-mana team fight pun ada Arlott untuk dia lakukan penggugatan kepada pasukan Red Giant Esports dan juga Final Slash dia. Final Slash dia, dia susun ke semua pemain Red Giant Esports menyebabkan mereka agak sedikit delay, dan masa yang dibeli oleh pasukan Todak tersebutlah adalah masa keemasan untuk dia ambil kesempatan. Pomis memang apa-apa yang dipegang kan? Jadi bahaya tau. Pegang phone, phone boleh jatuh. Goyang-goyangkan kursi. Pasukan tak tahu ada apa. Macam makan. Puasa lagi semir. Puasa lagi. Tapi kita boleh nampak backstage. Pasukan Todak rasa sangat-sangat excited dan timpah yang terakhir juga, saya rasa kalau tidak selesai, Yung seorang saja dapat zonkan 3 orang daripada Red Giant berjauhan daripada Skies. Itu yang menyebabkan mereka tak boleh nak keluarkan damage yang sangat-sangat besar. Macam mana pun, tanya kepada pasukan Todak berjaya untuk menang 2 berbalas 1. Kita akan pergi kepada Rose dan juga Todak yang tunggu di atas pentas. And the Todak win streak continues with another 2-1. So, Moon, tadi, for the last game kan, kita nampak that you guys pick two mages. Ada Valentina dengan ada Eve. Tapi, yang ramai orang tanya, especially the casters were shocked. Asal Eve yang jadi Roma? Sebab benda tu memang kita orang training and itu adalah salah satu daripada speciality seorang Yum. Dia bukan sahaja boleh main tank setup, tapi dia boleh main pakai hero-hero yang lain sikit lah. I see. So, casters, it was not a mistake, okay? It was a planned thing. Okay, so thank you. Okay, I nak tanya Haziq. For the first game, kita nampak Malik dengan Carl in the lineup. Lepas tu, second game pula korang tukar lineup kan? Was it planned? Actually, tak plan pun. Tapi kita orang nak bagi kesemarataan untuk bermain. Dan kita pun tahu liga pun agak sukar musim ni. That's why kita perlukan poin juga. And kita try untuk bawa lineup yang kita tak nak reveal lineup strongest, tapi ada lagi strategi yang kita ada. Ah, okay. Thank you. Ajak, I nak tanya Coach Behave just now. Just now he said something spicy backstage. Okay, Coach, just now you said you're going to be sending Red Giants home very, very fast, right? But then what happened was it was not fast. It became a 2-1 game. Now, was that plan? Did you like, okay, I give them chance first, give them chance and then after that we're gonna come back? Or did you just like, it's okay, I know my boys can win? Pinaisa lang gusto pa manalo. Dia cakap, dorang dah bagi satu point ke Red Giants, takkan dorang nak menang lagi? Okay, so in translation it was like, pinaisa pa gusto pa manalo. Macam tu. I told you guys, Coach woke up and chose violence today. Okay, MVP of the match. Are you guys ready? Okay. Count with me tau. 3, 2, 1. Momo! Everybody dah tahu dah Momo akan jadi MVP of the match. So, Momo. Tadi kita nampak Momo perform. Banyak moment. What do you want to say to the people yang datang untuk sokong Todak hari ini? First sekali, alhamdulillah sebab kita menang 2-1 dan terima kasih kepada fan-fan Todak dan fan setiap yang datang. Terima kasih banyak walaupun puasa. Dan lagi satu, kepada semua tim, tolong ambil alut saya. Okay, so guys, to the team yang akan lawan Todak for the next match minggu ke depan, Ben Arlott Momo, okay? Alright guys, sekarang masa untuk kita invite a lucky audience, a lucky fan from the audience, Amir. Tengok, dia datang untuk sokong tim Todak hari ini, duduk belakang lagi. Okay, thank you.
So dengar dia, dengar cerita dia ada soalan untuk pasukan Tok Dak. Hello. Oh ya. Yeah. Okay. You nak tanya kan? Okay, tanya. Apa dia soalan? Agak-agak boleh menang ah juara MPL season 11 ni. Nak tanya siapa ni? Cikgu ah. Cikgu yang jawab. Kalau ditanya saya, of course jawapan saya ialah kita orang boleh menang sebab kita orang yang paling kuat. Sejujurnya saya tak rasa yang season ni ada enemy kuat. Cuma kita orang yang macam down lah, bukan enemy tu kuat. I see. So kita orang masih percaya yang kita orang boleh pergi ke final and MSC lah. Alright, I see. Alright, thank you so much Chiku. So I'm going to move to the side bagi diorang peluang untuk ambil gambar. Untuk semua orang yang nak saksikan game-game panas yang macam ni, jom datang ke Stadium Juara by scanning the QR code down below. Dan kalau korang ialah satu audience yang lucky yang boleh naik pentas, you guys akan dapat skin yang bernilai 899 diamond. Thank you Amir and thank you Team Todak guys. Cheers sikit. Todak. Okay, so kita mulakan hari ini dengan game 2-1. Mari kita dengar mic check dorang. For the third game tau. Okay guys, so now mic check. Let's hear what you have to say. Wow, you a songer. Oh, I'm a singer. You're a singer. Kalau aku MVP pun kau pandai-pandai cakap. Cakap aku sikit pun okey kak? Tak sihat tau, aku tak sihat tau. Wow, sempatlah. Memang aku dah pandai dah. Sial, cik, item aku apa ya cik? Antena ke cik? Tutup bawah. Dapat. Omoh. Mati. Nice, Omoh. Sana tu. Tak ada retri. Ya, buat laju lah. Aku buka. Aku rasa. Boleh Ayub. Aku rasa sakit. Okey, Zaki tu dia. Boleh. Kau. Mati. Aku ada lagi. Ni. Boleh. Nice man. Boleh dulu. Nice man. Gol. Positif. Second game kemain. Apa Ciku oplis semua orang? Memang bisa Ciku oplis semua orang. Bisa lah. Banyak statement yang kita kena addresskan. Okay, yes. First of all, Chiku love the answer. Sebab bukan macam kita pun cakap tadi, bukannya jawapan yang sombong tapi jawapan yang confident. Dia adalah benda yang berbeza. I like the answer. Momo, kita pun setuju. Macam mana dah berapa kali Momo dapat ke Arlott? Dan nombor tiga, tadi bila Eve ambil, kita buat-buat je terkejut. Kan, kita tak rasa pun benda tu mistake. Yeah. Kan, kita macam, kerja pun caster kan. Kita kan macam nak kena lebih-lebih sikit macam, wah, apa benda? Dengan kebiasaan, mestilah kita terkejut. Nak jadi benda tu spice syrup, jadi pedas. Jadi pedas. Macam saya tadi, saya saja terhilang suara. Kau tidak ada drama. Nak naikkan hype. Yes, nak naikkan hype. Dan itu yang ditunjukkan oleh pasukan tu dah sebentar tadi. Mereka berjaya mendapatkan kemenangan 2-1 dan saya suka juga mic checks yang dilakukan oleh pasukan Todak. Yang pasal apa? Tanya pasal item juga. Pasal item. Itulah. Nampak tak? Kalau anda semua main rank, tak pasti item apa. Bukan awak seorang je. Yeah. Dah sampai pro player pun macam, bila main Eve Roam, apa yang nak kita pakai? Sebab satu tahap, Yum terpaksa fokus kepada banyak benda tau. Yeah, betul. Sampai item pun dia dah tak boleh terfikir dah. Dia dah tak muat dekat dia punya gigabyte dia. Yes. Jadi, dia terpaksa minta kepada panduan ataupun nasihat orang lain. Jadi selepas ketiga game tadi, best 5 Todak have the best 10 for real. Best 10 for real, letak je sesiapa mereka akan perform dengan sangat-sangat bagus. Syarat dia Ben Arlott. Yes, Arlott yang menjadi kunci kemenangan.